akhir zaman, pertama, anak-anak sudah berderhaka kepada mak bapaknya, ini tanda kiamat sebenarnya. Ya. Di dalam sebuah hadis, idza ulidatil mar'u rabbataha. Ada tanda kiamat apabila seorang ibu melahirkan tuannya. Tanda kiamat hampir adalah apabila ibu bapa melahirkan tuannya. Al-Hafiz Ibn Hajar, kalau kita lihat syarah hadis ini, kalau kita dapat terjemahkan ke dalam bahasa kita ni, ramai anak-anak sekarang menjadikan ibu bapa sebagai hamba. Misalan, saking cari dunia, maka anak-anaknya ditumpuk di rumah maknya. Kalau seorang, dua, mungkin mak bapaknya masih boleh terima. Tapi bila dah ramai, si abang, si kakak, si adik semua tumpuk di rumah mak dah tua. Sampai ada ibu mengadu kepada saya dah tak tahan Ustaz. Yang kerja malam diserahkan kepada saya. Yang kerja siang saya dikerja dengan saya. Dia cakap apa kata maknya, saya lebih sanggup duduk di rumah orang tua-tua. Ramai kawan, kemudian saya tak dibebani seperti ini. Jadi janganlah jadikan ibu bapa kamu hamba demi mencari harta dunia. Kalau tidak, hadis ini tidak diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau memang orang tua kita minta untuk menjaganya, ya, tak jadi masalah, tapi sampai merungut, ya, separuh sampai menitis air mata tak tahan dia, tapi nak cakap kepada anaknya seolah-olah anaknya tuan seorang yang bekerja dengan satu majikan. Kadang-kadang dia takut nak bercakap apa-apa dengan tuannya. Begitu juga ibu sekarang takut nak mengatakan sesuatu. Dan ada yang dihantar ke rumah orang tua-tua. Saya pernah melawat di Johor ni rumah orang tua-tua. Rumah orang tua. Saya berdapat berbual dengan beberapa orang. Dia mengatakan dia sangat rindu kepada anaknya. Lihat. Dia sangat rindu kepada anaknya. Tetapi dah bertahun anaknya tak pernah muncul. Hari raya pun tak muncul. Kabar pun tak muncul. Jadi, bagaimana keadaan anak ni? Sedangkan dalam hadis tadi, la yadkhulul jannata qati'. Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan hubungan, terutama memutuskan hubungannya dengan orang tua-tua. Ya ikhwan, semasa mak bapak kita hidup, situlah syurga kita. Kalau kita mengabaikan, subhanallah, Allah akan tarik kenikmatan di akhirat nanti. Jadi, orang-orang yang menyayangi emaknya akan diberi balasan oleh Allah. Begitu juga yang menyayangi keduanya kalau masih hidup terutamanya. Kalau sudah mati, kita doakan. Tetapi masih hidup, kita jangan abaikan. Pahalanya, lihat, saya bacakan tadi, antaranya hadis ridallah ridal walidain. Keredaan Allah apabila mendapat keredaan daripada ibu bapa. Sekali lagi saya katakan, kamu sibuk-sibuk mencari duit. Mencari dunia. Saya katakan tadi, melalui hadis, untuk mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat, antaranya adalah menjaga hubungan dengan ibu bapa. Jangan biadab, jangan kurang ajar. Sehingga ayat tadi, wala taqul lahum uff. Jangan kamu, walaupun kamu taat, tetapi hati kamu tidak ikhlas, kemudian hati kamu masih merasa bahawa apa yang ditugaskan kepada kamu itu berupa satu beban. Ya ikhwan, ada satu cerita di dalam hadis. Saya ringkaskan. 3 orang terperangkap bila hujan dia masuk dalam gua. Tiba-tiba batu daripada atas menutup pintu gua. 3 orang ini bertawassul dengan amalnya. Bila bertawassul dengan amalnya, pintu terbuka. Dan di antaranya sehingga boleh keluar daripada gua yang tertutup dengan batu itu adalah seorang laki-laki yang bertawassul dengan amalan berbuat baik kepada emak bapaknya. Bacalah hadis ini. Hadis ini adalah hadis yang sahih.